Okey. Kita mulakan suratul A'raf mulai ayat 134. 134. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walamma dan manakala waqa'a telah menimpa ia alaihim atas mereka ar-rijzu oleh kotoran dalam braket azab. Qalu telah berkata mereka, Ya Musa, wahai Musa, ud'u, serulah oleh engkau, lana bagi kami, Rabbaka akan Tuhan engkau, bima dengan apa yang ahida telah menjanjikan ia, indaka di sisi engkau. Lain demi jika kasyafta telah engkau hilangkan anna dari kami ar-rijza akan kotoran dan braket azab, lanu'minanna, sungguh kami mesti beriman, laka kepada engkau, walanursilanna, dan sungguh kami mesti kirimkan, maka bersama engkau Bani Israel, akan Bani Israel. Ayat 135. Falamma, maka manakala kasyafna telah kami hilangkan anhum dari mereka ar-rijza akan kotoran dalam braket azab, ila kepada ajalin tempoh, hum mereka balighuhu orang-orang yang sampai kepadanya,
Izahum, tiba-tiba mereka. Yankusun, mereka mungkiri. Mereka mungkiri. Baik ya, saya mak semula. Cerita ni masih berkaitan dengan cerita Nabi Musa AS. Baik. Firaun tidak serik-serik. Allah telah menguji kepadanya. Diturunkan taufan. Sehingga seminggu taufan masuk ke dalam rumah-rumah mereka. Pun tidak serik. Belalang. Diturunkan belalang sebanyak-banyak belalang. Tak itu. Diturunkan lagi kutu. Kemudian kodok-kodok atau katak-katak. Kemudian darah. Air semua menjadi darah. Tak serik-serik juga. Sombong dia. Tapi akhirnya terasa juga dia tak tahan. Tak tahan dengan keadaan itu. Jadi dia jumpa dengan Musa, dengan kata-kata, kejap ayat 132. Kejap nak minta cakap kejap kejap. Ayat berapa kita tadi? Ayat 132. 134 kan? Jadi maknanya ayat 132 tu itu yang mana azab yang diturunkan Allah turunkan azab. Tapi itulah kesombongan Firaun. Nak mengaku juga dirinya sebagai Tuhan. Tapi lama-lama dah tak tahan dah. Walamma waqa'a alaihim ridsu, ayat 134 Walamma waqa'a alaihim ridsu, dan manakala telah menimpa ia ke atas mereka oleh kotoran. Kotoran ini mana azab yang dinyatakan dalam ayat 1:33 tu yang saya baca tadi. Ayat 1:33 iaitu kotoran tu mana azab tu lah. Qalu, telah berkata mereka, Ya Musa, wahai Musa, ud'u lana rabbaka, serulah oleh engkau bagi kami akan Tuhan engkau, rabbaka akan Tuhan engkau, bima ahida indaka, dengan apa yang telah menjanjikan ia di sisi engkau. Lain kasabta anna, demi jika telah engkau hilangkan anna dari kami aridsa akan kotoran, iaitu azab itu, lanu'minanna laka, sungguh kami mesti beriman kepada engkau, walanursilanna maka bani Israel, dan sungguh kami mesti kirimkan bersama engkau akan Bani Israel. Ini nak menunjukkan Firaun dah tak tahan lagi dengan azab yang menimpa-nimpa itu, dan dia sendiri pun sebenarnya hakikatnya dia tahu dia bukan Tuhan, tapi mengaku dirinya Tuhan. Dia nak sombong terus-menerus, sanggupkah dia menanggung derita azab yang demikian? Sudah tentu dia tak sanggup. Jadi akhirnya dia berjumpa dengan Musa, ibarat macam slender lah. Dia pesan dengan Musa, Musa mintalah kat Tuhan kau Musa, kalau betul engkau boleh hilangkan azab ini, kami mesti beriman dengan kau. Dia janji nak beriman dengan Nabi Musa. Dan kami berjanji juga kami mesti lepaskan Bani Israel. Maknanya Bani Israel ni kan Nabi Musa minta supaya Bani Israel dilepaskan daripada cengkaman jadi hamba abdi kepada Firaun. Nabi Musa nak bawa Bani Israel keluar daripada Mesir. Firaun halang, tak kasih. Jadi bila azab ini menimpa mereka, si Firaun ini berjanji nak lepaskan Bani Israel. Pertama janji dia apa? Dia nak beriman dengan Musa, percaya dengan kerasulan Musa.
Yang kedua, dia akan lepaskan Bani Israel. Ambillah, bawalah Bani Israel itu. Macam itulah bahasanya. Falamma kasafna anhum rijza, maka manakala telah kami hilangkan dari mereka akan kotoran. Mana kami di sini Allah. Bila Allah sudah hilangkan kotoran itu ataupun azab itu ila ajalin, sehingga atau kepada tempoh mereka balighuhu, orang-orang yang sampai kepadanya. Maknanya contohnya tunggulah 2 hari lagi, contoh azab ini akan hilang, benar-benar hilang. Contohnya izahum yankusun, tiba-tiba mereka mereka mungkiri. Jadi mereka telah memungkiri janji itu. Bila hilang azab itu, mendabik dadalah. Inilah kata, ibarat kata Fir'aun apa? Inilah kuasa aku. Aku boleh hilangkan dengan kekuasaanku. Dah sombong balik. Mengaku dirinya sebagai yang berkuasa. Jadi macam itulah keadaan. Macam ibarat sebagai melepaskan anjing tersepit, macam itulah. Dan dilepaskan gigit pula tuannya. Baik, 136. Kita sambung lagi 136. Fantaqamna, maka telah kami hukum. Atau dengan bahasa lain, telah kami balas bela. Allah Ta'ala memberikan boleh satu makna lagi, telah kami balas bela. Minhum, sambung, minhum, daripada mereka. Fa'aghraqnahum, maka telah kami tenggelamkan akan mereka. Fil yami, di lautan. Bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka kazzabu, telah mendustakan mereka, biayatina, akan ayat-ayat kami, wakanu, dan adalah mereka, anha, darinya, ghafilin, orang-orang yang lalai. Baik, saya semula. Kerana mereka telah memungkiri janji itu, sedangkan Allah telah menunaikan janji. Allah telah menunaikan janji dihilangkan azab itu. Tapi Fir'aun dan orang-orang yang telah mungkir janji, apa jadi? Fantaqamna, maka telah kami balas bela. Minhum, daripada mereka. Fa'aghraqnahum, maka telah kami tenggelamkan akan mereka fil yam, dalam laut. Jadi kita tidak tak sangka, maknanya tidak terfikir oleh fikiran, dan tidak terfikir juga oleh fikiran Musa, bagaimana Allah melenyapkan Fir'aun begitu tersusun. Sedangkan kalau nak ikutkan, Musa tak ada kekuatan, Bani Israel hamba, tak ada kekuatan langsung. Macam mana nak meruntuhkan kerajaan Fir'aun yang kuat gagah dengan bala tentera yang lengkap? Sudah tentu tidak terfikir oleh akal. Tapi tengok, Allah nak melenyapkan mereka
hanya dengan sebab Musa bawa Bani Israel waktu malam yang tidak diketahui oleh orang Fir'aun, ya, tahu-tahu pagi dah hilang. Tengok-tengok kampung halaman semua sunyi. Ya. Disitulah ya Fir'aun telah mengarahkan segala bala tentera dan orang-orang yang mau jadi sukarelawan ikut serta mengejar Musa dan bersama dengan Bani Israel. Jadi dikejar, benar-benar sampailah ya kepada lautan. Lautan di sini dikatakan Bahrul Ahmar, mana lautan merah, bukan Sungai Nil, lautan merah. Jadi Allah telah belahkan lautan merah untuk Musa dan Bani Israel dan dikejar oleh Fir'aun daripada dasar laut. Ini dasar laut. Maknanya laut dibelah, air itu dibelah. Ya, tinggal dasar, boleh jalan atas dasar laut. Ya. Bila ya Musa dan orang-orangnya sudah sampai ke seberang, ya, maka Fir'aun bersama bala tenteranya tadi tak sampai lagi. Ya, di tengah-tengah lautan tadilah Allah pautkan semula air tadi. Maka kelemasanlah kesemuanya. Ya. Kita kena ingat ya, pandai berenang macam mana pun, ya, kalau dah tenggelam di dasar laut, air itu sudah menjadi begitu berat kita nak pikul. Tak berdaya kita untuk sampai ke atas. Untuk berenang sampai ke atas tak mampu kita. Sebab dia makin ke bawah, dia makin berat. Macam kita pikul air. Macam mana beratnya air bila dah terlampau banyak. Macam itulah. Jadi mereka sudah kelemasan. Ya, mereka mati. Termasuklah Fir'aun. Ya. Tapi ya, Fir'aun Allah timbulkan semula. Apa tujuannya Allah timbulkan semula? Ya, untuk jadikan pengajaran kepada, timbulkan mati bukan timbulkan hidup, untuk jadikan pengajaran orang yang kemudian. Inilah manusia zaman Musa alaihissalam yang mengaku dirinya sebagai Tuhan. Ya, akhirnya mayatnya tidak dikebumikan pun. Ya, melainkan jadi tontonan sana dan sini. Ya. Sampai sekarang ada lagi mayat itu tidak dikebumikan. Ya, hanya menjadikan tontonan sahaja. Ya. Apa sebabnya? Bi'annahum kazzabu biayatina, dengan sebab bahawasanya mereka telah mendustakan mereka biayatina akan ayat-ayat kami. Wa kanu ana ghafilin, dan adalah mereka darinya orang-orang yang lalai. Allah telah menurunkan ayat-ayat atau tanda-tanda kekuasaan Allah, tapi mereka dustakan ya tanda-tanda kekuasaan Allah itu. Baik yang ditunjukkan mukjizat oleh Nabi Musa berupa ya tongkat ya menjadi ular pun tak dipedulikan oleh, tak diendarkan oleh Fir'aun dan orang-orangnya, meskipun ahli-ahli sihir telah tewas kepada Nabi Musa alaihissalam pun mereka tidak ya ambil pengajaran. Ya, kemudian Allah turunkan tanda-tanda azab buat mereka pun tak jadi pengajaran. Mereka benar-benar golongan yang lalai daripada peringatan. Itulah sebabnya Allah ya benamkan mereka ke dalam lautan. Ya. Baik, sama lagi ayat 137. Wa awrasna, dan telah kami wariskan al-qauma kepada kaum allazina, orang-orang yang kanu adalah mereka yustad'afuna, mereka ditindas, masyarik, di timur-timur ardi bumi,
wa magharibaha, dan barat-baratnya. Allati, yang barakna, telah kami berkati, biha, padanya. Watamat, dan telah sempurnalah ia. Dan telah sempurnalah ia. Kalimatu rabbika, kalimah Tuhan engkau. Al-husna, yang paling baik. Ala, atas. Bani Israel, Bani Israel. Bima, dengan sebab apa yang sabaru, telah sabar mereka. Wadammarna, dan telah kami hancurkan. Ma, akan apa yang kana, adalah ia. Yasna'u, ia buat. Fir'aun, oleh Fir'aun. Wa qaumuhu, dan kaumnya. Wa ma kanu, dan tiada adalah mereka. Nanti, dan tiada pula. Wa ma, dan apa yang, bukan tiada. Wa ma kanu, dan apa yang adalah mereka. Ya'rusun, ya'risun. Ya'risun daripada perkataan aras, ya, mana mereka dirikan. Lain makna boleh mereka bangunkan. Baik, ya, kita semak semula. Wa awrasnal qaumal ladzina kanu yustad'afuna masyariqal arda wa magharibaha. Dan telah kami wariskan kepada kaum orang-orang yang adalah mereka ditindas di timur bumi dan baratnya. Maknanya Bani Israel duduknya di Mesir, sebelah timur, sebelah barat, ya, tapi ditindas oleh bangsa Fir'aun ini, yaitu bangsa Kipti. Ya, Fir'aun ini bangsa Kipti, ya. Jadi masa itu Bani Israel cukup tertindas, ya. Allati barakna fiha, yang telah kami berkati padanya. Watamat, dan telah sempurnalah ia kalimatu rabbika, kalimah Tuhan engkau. Maksud yang telah kami berkati padanya. Mana negeri yang Allah telah berkati, yaitu yang ada air, tumbuh-tumbuhan yang subur, ya. Nah, itu yaitu di Syam, ya. Watamat kalimatu rabbikal husna, dan telah sempurnalah ia kalimah Tuhan engkau yang paling baik. Ala Bani Israel, ke atas Bani Israel, bima sabaru, dengan sebab apa yang telah sabar mereka.
Ya, artinya keputusan yang akhir Allah telah berikan kepada kemenangan kepada Bani Israel. Wa dammarna maka yasnau Fir'aun wa qaumu. Dan telah kami hancurkan akan apa yang adalah ia buat oleh Fir'aun dan kaumnya. Mana yang mereka bangunkan, istana-istana yang mereka bangunkan, ya Allah telah hancurkan. Ya. Sebagaimana kehancuran kita tengok gempa di Turki dan Syria. Ya. Jadi begitulah. Kemudian wa ma kanu ya'risun, dan apa yang adalah mereka bangunkan. Mana apa yang mereka bangunkan, mereka dirikan, semua Allah hancurkan. Ada juga yang ditinggalkan, yaitu contohnya piramid, untuk mengetahui orang-orang kemudian supaya dapat mengetahui kehidupan adanya bangsa Kipti atau Firaun yang memerintah Mesir masa itu dengan kejam. Jadi maka masih ada lagi yang disebut piramid peninggalannya, tapi istana-istananya habis, Allah sudah hancurkan. Jadi kalau kita baca ayat ni, kita rasa begitu kesian kepada Bani Israel yang ditindas selama oleh Fir'aun. Anak-anak lelakinya dibunuh, tinggal anak-anak perempuan. Kalau melahirkan, si ibu nak melahirkan anak saja, dalam keadaan yang begitu gelisah, takut. Kalau anak didapati anak lelaki, jawabnya tak selamatlah, tak dapat nak menimang cahaya mata. Macam itulah. Kekejaman itu bertahun-tahun ditanggung oleh Bani Israel. Bila kita baca ayat ni, kita rasa kesian. Tapi kalau keadaan sekarang ini pula, mereka buatkan Palestin, contohnya, kita rasa begitu marah. Mereka memperlakukan Palestin, dan tidak mengiktiraf negara Palestin. Seolah-olah sudah terbalik. Terbalik apa? Apa yang Fir'aun telah buat kepadanya, dia pula berbalik macam mana Fir'aun buat kat dia, diterbalikkan. Jadi dia buat pula pada Palestin. Jadi itulah pusingan dunia. Kita perhatikan sajalah, tengok saja apa yang akan berlaku pada akhirnya. Baik, kita sambung lagi. Ayat 138. Wajawazna, dan telah kami seberangkan. Dan telah kami seberangkan. Bani Israel, Bani Israel akan Bani Israel. Al-Bahra, akan laut. Fa'atau, maka telah tiba mereka. Ala kaumin, atas kaum. Ya'kufuna, mereka beriktikaf. Dalam braket, bersemadi. Bersemadi. Ala asnam, atas berhala-berhala. Lahum, bagi mereka.
Qalu telah berkata mereka, Ya Musa, wahai Musa, ij'al lana, jadikanlah oleh engkau bagi kami. Jadikanlah oleh engkau bagi kami ilahan akan Tuhan-Tuhan. Oh, akan Tuhan saja. Tak ada Tuhan-Tuhan. Yang depan tu baru jamak. Bagi kami akan Tuhan. Macam tu. Kama sebagaimana. Lahum bagi mereka. Alihatun. Ada Tuhan-Tuhan. Ini baru jamak. Alihatun. Tadi ilah. Ya, ini alihah. Jamak. Ya. Sebagaimana bagi mereka ada Tuhan-Tuhan. Qala telah berkata ia, innakum sesungguhnya kamu, kaumun kaum, tajhalun kamu jahil. Bracket bodoh. Satu lagi, inna sesungguhnya, haulai orang-orang ini, mutabarroun yang akan dibinasakan. Ma apa yang hum mereka pihi padanya, wabatilun dan sia-sialah, makanu apa yang adalah mereka, ya'malun mereka kerjakan. Baik, saya masuk mula. Wajawazna bi Bani Israil bahra, dan telah kami seberangkan akan Bani Israel akan laut. Mana dah dapat menyeberangi laut yang Allah belah tadi. Ya, dia terus berlalu, berjalan. Ya. Fa'atau maka telah tiba mereka ala kaumin, atas kaum yakufuna ala asnam lahum. Mereka beriktikaf atau bersemadi atas berhala-berhala bagi mereka. Maknanya, dia tengok kaum tu elok, dia duduk tafakur depan berhala. Ya, kaum ni, kaum Bani Israel ni. Apa kata kaum Musa ni? Ya, qalu telah berkata mereka, ya Musa, ij'alana ilahan kama lahum alihatun. Wahai Musa, jadikanlah bagi kami satu Tuhan, sebagaimana bagi mereka ada Tuhan-Tuhan. Dia minta Musa buatkan satu Tuhan. Macam mana mereka ada Tuhan. Lah, baru dilepaskan daripada, ya, Allah telah selamatkan daripada Bani Israel, daripada kejahatan Firaun, diseberangkan lautan. Ya. Mereka tak sedar diri. Nak minta Tuhan berhala. Macam mana kaum tu ada Tuhan berhala. Diminta kat Musa. Apa kata Musa? Qala innakum qaumun tajhalun. Telah berkata ia kepada kaumnya, sesuai kamu jahil. Atau kita bahasakan dalam bahasa kita lah. Kamu ni betul-betul jahil. Kamu ni betul-betul bodoh. Ya. Inna haulai, kata Nabi Musa, sesungguhnya orang-orang ini, atau kita kata orang-orang itu, mutabarrun, ya, orang-orang yang akan dibinasakan, mahumpihi, apa yang mereka padanya. Kau tahu tak? Ya, mereka tu, ya, akan dibinasakan.
ya, dengan apa yang mereka ada. Iaitu Allah akan binasakan mereka. Kamu tahu tak? Wa batilun ma kanu ya'malun. Dan sia-sialah apa yang adalah mereka kerjakan. Engkau nak buat juga macam mereka. Nak kena binasakan oleh Allah. Macam itulah bahasa kita kalau nak membahasakannya. Ya. Itu ceritanya. Jadi, ingat ya, zaman Nabi Musa pernah minta macam tu. Zaman Nabi Muhammad dulu, ya pernah kaum Nabi Muhammad ya minta ya kepada Nabi SAW. Semasa itu orang-orang musyrikin Mekah, dia ada satu pokok namanya pokok sidir. Ya, pokok beringin. Jadi kalau mereka nak berperang, segala senjatanya mesti letakkan bawah pokok tu. Kemudian dipermalamkan bawah pokok tu, besok pagi nak pergi perang, ya, ambil. Jadi mereka minta berkat daripada pohon besar tu. Ya. Lalu ya di antara ya umat Nabi ni, Nabi SAW ni, dia kata, ya Muhammad, ya buatkanlah untuk kami ya pohon sidir. Sebagian mereka ada pohon sidir, mana pohon beringin tu. Jadi dia nakkan orang Islam pun mesti nak ada satu pokok untuk ditambangkan atau letakkan senjata biar power. Ya. Nabi kata apa? Allahu Akbar. Kamu ni tak ubah seperti kaum Musa dulu. Yang mana kaum Musa minta Tuhan berhala sebagaimana ya, mereka orang kafir ada Tuhan berhala. Kamu ni tak ubah. Jadi perkara ni rumah syirik ya. Kita permalamkan sesuatu baik di bawah pohon, bawah kuburan dan sebagainya untuk mendapatkan suatu berkat, itu syirik. Ya, sebab itu Nabi ya terdengar macam tu dia sebut Allahu Akbar. Dia sebut Allahu Akbar. Terpekun dia. Ya, kau ni tak ubah macam kaum Musa, kata Nabi SAW. Ya. Baik, sampai situ dulu untuk Quran dan kita sambung pelajaran selanjutnya iaitu pelajaran sorof. Sampai bilangan berapa hari itu sorof? Ingat tak sampai berapa? 13. 13 hari itu bab dia ialah tasriful misal ya. Tasriful misal. Bab dia fa'ila yaf'alu, saya bagi contoh wahima. Wahima. Yauham. Baik, kita teruskan dengan tamrin terus. Perkataan waji'ah. Waji'ah mudhari'nya apa? Yauja'u. Masdarnya waja'an. Masdar yang dibagi ya. Masdar yang dibagi. Waja'an. Amarnya ija. Nahi dia la taja. La tauja. Isim fa'il waji'un. Isim maf'ul mauju'un. Makan mauji'un. Zaman mauji'un. Alat mija'un. Ya. Madi majhul wuji'a. Mudhari' majhul yuja'u. Alhamdulillah. Nombor 2, wasinah. Dengan tadi makna sakit ya. Ni makna sinah, makna dia mengantuk. Ya. Wasinah mudhari'nya yausanu. Masdarnya wasanan atau wasanan atau ada dua masdar tu sinatan. Ingat tak bila baca ayat kursi la ta'uzuhu sinatu wala naum sinah. Sinah tu kan mengantuk. Tidak ia mengenai
Sinatu mengantuk, wala naum dan tidur. Ya, mana Allah tidak ada sifat mengantuk dan tidur. Ya. Nah, ini sinah ni daripada wasinah. Wasinah yausanu, wasanan atau sinatan. Amarnya apa? Amar isan. Nahi la tausan. Isim fa'il wasinun isim maf'ul mausunun. Makan zaman alat tiga-tiga. Senyap je ni. Ramai-ramai. Ha. Mausinun, mausinun, misanun. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, wusina yusanu. Kenapa bila makan zaman alat senyap semua? Tak jadi ke? Buat makan zaman alat. Barisnya tak jadi ke apa? Ya. Ha. Mausinun, misanun. Ha. Okey, nombor 3 dengan makna berdosa, waziro. Mudhari'nya apa? Yauzaru. Masdarnya wizron. Amar nahi. Amar dan nahi. Apa dia? Izar la tauzar. Baris atas. Tengoklah barisnya. Izar la tauzar. Isim fa'il, isim maf'ul. Wazirun, mauzurun. Makan zaman alat. Mauzirun, mizarun. Madi majhul, mudhari majhul. Baris depan. Wuziro. Mudhari majhul. Yuzaru. Okey. Nombor 4, mana warak? Warak ya, wari'ah. Mudhari'nya apa? Yaura'u. Masdar war'an. Amar nahi. Ira lagi la taura. Isim fa'il, isim maf'ul. Okey, cantik. Wari'un mauru'un. Makan zaman alat. Ya, cantik. Mauri'un mira'un. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, wuri'a yura'u. Okey, yang akhir nama dia takut. Maknanya takut. Wajilah dengan makna khauf, takut ya. Wajilah mudhari'nya apa? Bukan you, yau. Yau jalu. Masdarnya wajalan. Amar nahi. Ijal la taujal. Ijal la taujal. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, wajilun maujulun. Makan zaman alat. Ya, maujilun, mijalun. Tukar baris mijalun. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, wujila yujalu. Ya, nak satu makna mengikut wazan. Kalau makna sakit. Kalau madi apa? Telah sakit. Iya. Kalau mudhari
Ia sakit. Kalau masdar, kesakitan. Amar, tak, amar suruh, amar suruh. Sakitlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau sakit. Isim fa'il, ya isim fa'il, isim fa'il, isim fa'il. Yang sakit. Isim maf'ul, yang disakiti atau yang disakitkan. Makan, tempat sakit. Zaman, masa sakit. Alat, alat sakit. Madi majhul, mana ada yang madi majhul. Madi kan ada telah. Tak ada yang. Ada madi, telah. Telah disakitkan ia. Madi majhul telah di ia. Telah di ia mustahak tu. Telah disakitkan ia. Mudhari majhul? Tak ada yang. Ia, ya tu, ia. Ia disakiti atau ia disakitkan. Jangan yang ya. Yang tu isim fa'il. Kalau yang di itu isim fa'il, isim maf'ul. Kalau madi ada telah, kalau mudhari ada ia, ya. Okey, untuk akan datang saya dah hantar ya, itu tasrif ajwab ya, ke latihan yang ke-14, ikut contoh macam biasa, kemudian tirulah contoh yang dibagi itu. Tapi masdar dibagi, tak ada masalah. Hanya nak buat madi dan lain-lainnya ya. Madi dengan masdar dah bagi, tinggal yang lain-lain ya. Buatlah memang ada contoh, iaitu to'a sebagai contoh. Nanti tengok dalam grup ya, saya dah hantar ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama dari pelajaran hari ini. Alhamdulillah semua dapat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala zalika